FHS, okay, bundle. Kat sini macam-macam baju murah, harga berpatutan. Tapi kalau macam saiz awak ni, awak pakai brand Dapper. Okay, Dapper lah. Serius, serius. Okay, tengok ni. Stand by, yuk. Macam, bro. Gempak, siap. Okay tak? Okay, bro. Eh, tengok sikit. Mana baju dia? Tak apa. Yang penting, kau dah pakai baju. Right. Yeah, dude. Thanks, bro. Thank you. Salam kau, baik kau. Bye, bro. Bye. I love you, FSS.